Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Najib Arif dan ini Niaga AWANI. Ringgit dijangka terus diniagakan dalam corak tidak menentu pada minggu ini berikutan dengan petunjuk bercampur-campur daripada perkembangan ekonomi global yang mungkin mendorong lebih ramai pelabur untuk tidak memasuki pasaran. Ketua Ahli Ekonomi Bank Islam Malaysia Berhad Dr. Muhammad Abdul Rashid berkata unit tempatan mungkin kekal pada paras semasa memandangkan wujud ketidaktentuan berterusan ekoran serangan di Ukraine selain turun naik ketara harga komoditi khususnya. Beliau berkata bagaimanapun prospek ekonomi yang lebih baik susulan pembukaan semula sempadan antarabangsa pada 1 April juga akan mempengaruhi nilai ringgit minggu ini. Tambahnya, kenyataan Bank Negara Malaysia baru-baru ini juga menunjukkan Bank Pusat kekal berwaspada dengan prospek yang berkembang walaupun pembukaan semula sempadan peningkatan luaran akan mengukuhkan prestasi ekonomi Malaysia tahun ini. Oleh itu, Afzal Nizam berkata Bank Islam menjangkakan ringgit stabil pada sekitar 4.20 hingga 4.21 minggu ini. Berasaskan mingguan, ringgit rendah berbanding dolar Amerika Syarikat kepada 4.2110 pada Jumaat daripada 4.2080 minggu sebelumnya. Bursa Malaysia dijangka menyaksikan dagangan dalam julat kecil minggu ini berikutan sentimen pelabur mungkin kekal berhati-hati disebabkan kekurangan pemangkin dalam pasaran. Naib Presiden Penyelidikan Equity Rakuten Trades dan Berhad, Tom Pat Leng berkata penanda aras FTSE Bursa Malaysia FBM KLCI dijangka bergerak dalam julat 1,595 hingga 1,605 minggu ini. Tambahnya, susulan turun naik pasaran ketara semula, firma itu yakin pasaran serantau dan tempatan akan turut terjejas dan sentimen pelabur akan kekal bimbang walaupun pembelian semasa harga rendah mungkin berlaku. Sementara itu, Ketua Ahli Ekonomi Bank Islam Malaysia Berhad, Dr. Muhammad Afzal Nizam Abdul Rashid pula berkata sentimen akan terus ditentukan oleh peristiwa luar seperti krisis ketenteraan di Ukraine, harga komoditi yang lebih tinggi serta pengetatan dasar monetary global. Justru wajar diberi perhatian bahawa dana asing telah menjadi pembeli bersih dalam 3 bulan pertama tahun ini dengan pembelian bersih 6.4 bilion ringgit. Tambahnya, ia mungkin menandakan bahawa nilai telah muncul dalam pasaran ekuiti negara. Beliau berkata FBM KLCI telah melepasi paras psikologi 1,600 mata pada Jumaat dan ia adalah seiring dengan pembukaan semula sempadan antarabangsa bermula 1 April. Seterusnya, kontrak niaga harapan minyak sawit mentah MSM di Bursa Malaysia Derivatives mungkin mengalami pembetulan teknikal pada minggu ini berikutan permainan spekulatif oleh sindiket. Menurut peniaga minyak sawit kanan Interbrand Group of Companies GMT, permintaan dijangka meningkat minggu ini dan ini akan mengurangkan lagi inventory. Selain pembeli fizikal, corak pasaran minggu ini juga akan dipengaruhi oleh urus niaga stimulasi penggunaan wang fizikal. Untuk minggu ini, TIH menjangka permainan spekulatif dalam mempengaruhi harga MSM menyebabkan ia berlegar antara RM4,500 dan RM4,800 satu tan. Sementara itu, peniaga minyak sawit David Ng berkata laporan ekspor baru-baru ini mungkin akan menjejaskan sentimen minggu ini. Beliau menjangkakan harga antara RM5,500 hingga RM5,900 pada minggu ini. Syarikat Pemeriksaan Bebas MSPEC Agri Malaysia pada Rabu melaporkan bahawa ekspor minyak sawit Malaysia dari 1 Mac hingga 25 Mac menyusut 4.87% kepada 1 juta tan berbanding 1.06 juta tan yang dihantar dalam tempoh yang sama pada bulan sebelumnya. Berdasarkan perangkaan dari Persatuan Pengilang-Pengilang Kelapa Sawit Semenanjung Selatan, pada Jumaat pengeluaran MSM tempatan meningkat 28.87% bagi tempoh 1 hingga 31 Mac berbanding 15.33% semasa tempoh 1 hingga 25 Mac. Untuk minggu yang baru berakhir, niaga harapan MSM didagangkan kebanyakannya lebih rendah menjejaki harga minyak kacang soya serta harga minyak mentah yang lemah selepas China mengumumkan sekatan selama 9 hari di Shanghai. Dari Jumaat ke Jumaat, April 2022 merosot RM253 kepada RM6,363 satu tan, Mei 2022 jatuh RM343, Jun 2022 susut RM461, Julai 2022 menurun RM498, Ogos 2022 kehilangan RM469 dan September 2022 merekodkan kejatuhan sebanyak RM449 kepada RM5,249 satu tan.
Pengusaha stesen minyak yang menjual petrol bersubsidi kepada kenderaan termasuk motosikal bernombor pendaftaran asing akan dikenakan tindakan tegas. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Datuk Seri Alexander Nathalinggi menegaskan pihaknya dari semasa ke semasa telah mengeluarkan arahan kepada semua syarikat minyak dan pengusaha stesen minyak yang bersempadan dengan Singapura bagi memastikan pematuhan larangan penjualan petrol RON 95 kepada kenderaan terbabit. Beliau juga telah mengarahkan semua Kabinet HGP negeri yang bersempadan dengan Singapura dan Thailand supaya mempergiat pemantauan dan pemeriksaan serta mengambil tindakan tegas terhadap mana-mana pihak yang melanggar Akta Kawalan Bekalan 1961, Akta 122 dan Peraturan-Peraturan Kawalan Bekalan 1974. Akta itu memperuntukkan penalti tidak melebihi RM1 juta atau hukuman penjara tidak melebihi 3 tahun atau kedua-duanya sekali terhadap individu, manakala perbadanan atau syarikat berdepan denda tidak melebihi RM2 juta. Beliau berkata bahagian penguatkuasa Kabinet HGP telah diarah menjalankan siasatan serta-merta dan pemantauan lebih agresif di semua stesen minyak terutama yang berdekatan negeri bersempadan bagi mengelakkan ketirisan penjualan minyak petrol bersubsidi kepada kenderaan asing. Aktiviti penguatkuasaan lebih agresif juga akan dilaksana dengan pelancaran Ops Pantau 2022 pada Ahad bagi memastikan bekalan barangan mencukupi dan dijual pada harga munasabah serta pematuhan tinggi oleh peniaga berikutan pembukaan penuh sektor ekonomi serta pintu sempadan negara pada 1 April. Bermula 1 April, Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso akan memproses tuntutan faedah berkaitan kes COVID-19 di bawah kategori penyakit khidmat. Perkeso dalam kenyataan memaklumkan selain COVID-19, antara penyakit berjangkit lain yang turut diletakkan di bawah kategori penyakit khidmat adalah seperti jangkitan virus Nipah, tuberkulosis dan juga leptospirosis. Dan juga sekiranya orang berinsurans, Perkeso ingin membuat tuntutan faedah bagi kes COVID-19. Tuntutan tersebut masih layak dipertimbangkan namun terhad kepada pekerjaan yang terdedah kepada ejen biologi dan adanya jangkitan dalam kalangan pekerja jagaan kesihatan. Kenyataan Perkeso itu menyatakan bagi permohonan tuntutan faedah oleh orang berinsurans yang disahkan positif COVID-19, sebelum 1 April, proses tuntutan tersebut akan diproses sebagai bencana kerja. Sehingga 26 Mac lepas, Perkeso menerima sebanyak 132,988 kes tuntutan faedah COVID-19 yang merangkumi pekerja tempatan dan asing. Daripada jumlah tersebut, lebih RM133 juta telah dibayar oleh orang berinsurans sejak pemberian faedah mula dilaksanakan pada 24 Februari 2021. Kita berhenti rehat seketika, kembali selepas ini. Ini cerita saya. Suami saya terkandas di Singapura sejak PKP pertama. Saya seorang ibu dan ayah kepada 4 orang anak saya. Ianya amat mencabar. Saya rasa tertekan, rambut pun mulai gugur. Ketahui bagaimana saya menemui kekuatan untuk mengatasi cabaran saya dalam video penuh. Dove Hair Boost baru mengandungi micellar calcium untuk rambut yang kuat. Dove, kekuatanmu, kecantikanmu. Sempurnakan Ramadan kali ini. Assalamualaikum. Sekarang ni bulan Ramadan. Perbanyakkan amal ibadah. Sucikan hati dan perlakuan. Perumpamaan muda diri. Be nice. Pelbagai kisah drama. Kau dengar Ria tak pernah sebulu. Macam mana boleh jatuh cinta? Dah jodoh. Kau jangan main-main dengan aku. Sebagai pedoman hidup. I think it can go big. Aku minta maaf. Kita masih dapat bersama. Gelak hawa, pengubah jiwa. Siapa untuk membuka hari ni? Juadah dan hidangan membuka selera. Isn't that fantastic? Bulan ini, hayati dan nikmatinya. Berbagi itu perbuatan yang mulia. Pelbagai rancangan menarik. Yes! Bersama yang tersayang dengan Astro. Salam Ramadan Al-Mubarak. Semangat Lebaran kita.
Baik, kita melihat di peringkat antarabangsa kini, krisis yang melanda Ukraine telah membawa kepada keadaan ekonomi pemulihan yang begitu sukar sekali. Perjalanan pemulihan ekonomi ini diburukkan lagi dengan peningkatan inflasi yang mendadak dan segala sekatan yang dikenakan negara barat ke atas Rusia juga memburukkan lagi situasi bekalan minyak sekaligus meningkatkan keadaan inflasi, dan di setengah negara sudah menyaksikan stagflasi berlaku pada ketika ini. Itu yang saya bincangkan pada jam ini. Dalam keadaan stagflasi dan juga inflasi ini, bagaimanakah dasar moneter dia akan dibuat dan apakah peranan yang perlu dimainkan oleh pelabur dalam membuat keputusan mereka? Saya nak bersama dengan Shan Said, Ketua Pakar Ekonomi JYIQI. Shan, good morning. Happy Ramadan, Shan. Thank you very much. Happy Ramadan to everyone in Malaysia. All right, Shan, first of all the global media are talking about the stagflation, interest rates hike, and also runaways inflation, recession, and also the inverted yield curve and geopolitical risks. Do you think inflation will be over this year? And I know that you have said that the global economy won't recover before 2025, and we are in 1970s era of stagflation. Yes, the simple answer is no. Inflation is here to stay. And inflation will get more serious as the geopolitical risk and printing money will continue. If you look at in the last 15 years, Fed's balance sheet in 2008 was around $800 billion. By 2013, it was 4.7. And by the spring of 2020, it already touched $8 trillion. So when you print money and the velocity of money goes up, eventually it will have serious repercussions in the market. And inflation has become so serious that Fed has lost control of the market. And what I foresee in the next 6 to 12 months, the markets will not believe what the Fed is saying. And it will create more shenanigans and it will create more uncertainty as Fed is moving from QE to QT. And again, whenever Fed has moved from QE to QT, quantitative tightening, it has created a lot of ripples in the market. Just 4 years back, if you recall, in October 2018, when Fed mentioned that we are moving from quantitative tightening to quantitative easing, the market lost 20% just in a span of 3 months. So I think they will continue to create havoc for the market. And that's why most of the mainstream media have now realized that Fed has lost control of the market and it will create a lot of impact, not only in the US market, but across the world. So we are in for tough times and Fed will create more shenanigans. Shan, the Wall Street Journal reported last week that yield curve is inverted, especially 2-year and also 10-year. And also we look at the Economist magazine is sharing the same situation. Are the markets getting prepared for this? But the Fed is thinking otherwise. But do you think that the Fed has lost the market inflation? I know you mentioned just now, but inflation and sending wrong signals to the market in terms of the Fed? Absolutely, Najib. The way things are moving, the markets are prepared. Whenever you have inverted yield curve, especially in the 2s and the 10s, it's a signal that Fed is not doing the right work. And the homework they have done, the monetary policy, the economic modeling has failed miserably. And whenever you have inverted yield curve, the investors, they have one thing in the mind, that economic outlook is quite challenging. There will be loss, and whenever you have policy error, the economic cost is very high, and who bears the economic cost? Obviously the consumers and investors in the end. So as you rightly pointed out, in the Economist magazine, they are sharing that investors are ready and they foresee tough times ahead. And Fed is, I think, is living in delusion of grandeur. They don't know what to do because they have lost control of the market. And Jerome Powell has admitted last month that, we should have done all these things 2 years back, and they haven't done it. So market is in for a rough ride, and markets are in a mood, and markets are whistling past the graveyard, and investors will suffer in the end. And also, Shan, Economist magazine also last week, they talk about can the Fed pull off an immaculate immaculate disinflation. But do you agree or disagree on this? I'm glad that Economist magazine is using GMAT vocabulary by saying immaculate disinflation. In my opinion, Fed cannot
control this inflation. The policy error has been made, and the economic cost is very high. They should have done it in 2018. It's very easy to create inflation by depreciating your currency. And many economists in 2018 and 2019 advised Fed that they should do it. But at that time, Jerome Powell said that stronger dollar is good for US economy. In fact, it's the other way around. Stronger dollar is bad for US economy, and stronger dollar hurts the global trade. So I think by saying that Fed will pull off immaculate disinflation, slow growth in inflation, I think it's pretty difficult, because Fed is losing control and markets are looking at recession, and recession is knocking the doors of US economy and many advanced economies going forward. Also, Shan, how investors take position in various asset classes when rate hikes become inevitable? Yes, Forbes magazine in 2022 January, they came up with this article, which is quite relevant in the current circumstances, that in the last 22 years, Fed has created 3 rate hikes from June 99 to June 2000. Second one was from June 2004 to July 2006. Third one from December 2015 to January 2019. In all these 3 hikes, some of the asset classes that have come out quite significantly, and they have emerged as as investors' radar. Global commodities went up by 25.9%. REITs went up by 10.8%. Gold went up by 12.8%. Large cap stocks went by 10.4%. Large cap value stock went up by 6.8%, and bonds went up by 3.1%. So clearly it signifies that investors are interested in tangible asset class. And if you see, history has taught us, especially in stagflation, whenever you have stagflation or whenever you have interest rate high, investors have gone into tangible assets, that is real estate, gold, silver, arts, oil and gas, farmland. So all these asset classes will remain on the global investors' radar, and things will get pretty rough if Fed raises the interest rate by 50 basis points next month. But what do you expect? Do you think that the Fed will increase the rate by 15 percentage point next month? Yes, Najib, it looks inevitable, because they want to, everybody's talking about there will be 6 rate hikes this year. And Fed will realize the markets and the economy, US economy, can't take the pressure of higher interest rate. They will go back from quantitative tightening to quantitative easing. I don't know which number, 5, 6, 7. It looks that quantitative easing will go to infinity, and the markets will come back, and then markets will get some breather. For this year, it will be a rough year. We are here for tumultuous times. It's not that easy to be at the Fed right now, given that all the facts and also the data that we've seen right now, the stagflation and also the other economic data. But what do you think that the Fed should do in this kind of situation? I think Fed should have done all these policies 4 years back in 2018. And in the last 20 years, Fed has been wrong about market. They have been behind the curve. And Economist magazine in 2015 came up with this article on October 25th issue, and the title of that article was Funny Numbers, when Janet Yellen was a chair. And they said the markets are not accepting, what Janet Yellen is sharing, and it has become a statistical illusion. So I think the markets are not believing what Fed is saying, and they are discounting, huge numbers, and I think the market will have rough ride. Alright, Shan, thank you so much for joining us this morning. Shan Said membincangkan tentang bagaimanakah strategi untuk pelabur dan juga pelaburan di kala stagflation yang berlaku pada ketika ini, dan kita melihat kepada kesukaran membuat dasar monetary di Amerika Syarikat dan kesan berantainya sudah pasti akan dirasai oleh peringkat negara di peringkat global di seluruh dunia pada ketika ini. Baik, kita akan berhenti rehat seketika, kita akan kembali selepas ini. Yang telus dan tulus bersama yang paling dipercayai. Suara Malaysia, segenap dimensi, bergema merentas platform. Seimbang, terkini,
laporan khas dan eksklusif. Saksikan segmen Sinar Awani setiap hari 8 malam di saluran 501 Astro Awani. Tell me your names again. I'm Venus. I'm Serena. So what you think? The chances of achieving the kind of success that you're talking about, it's just very unlikely. It's okay. They're just not used to seeing good-looking peoples like us. You're not going to just be representing me. You're going to be representing every little black girl on earth. This world had no respect for Richard Williams, but they're going to respect y'all. King Richard. Bertemu kembali. Kedudukan Malaysia di tengah wilayah Asia Pasifik yang mempunyai pasaran luas dilihat sesuai sebagai strategi pertumbuhan dan pengukuhan bagi pengeluar kereta Jerman Porsche AG. Menurut ahli Lembaga Eksekutif Jualan dan Pemasaran Porsche AG, Detlef von Plauten, kerjasama erat dan kukuh bersama Sime Darby Berhad juga merupakan antara faktor mengapa Malaysia dipilih untuk menjalankan operasi pemasangan tempatan CKD yang pertama di luar Eropah. Ikuti laporan yang disediakan wartawan Hafizi Rosli. Awal minggu lalu, saya sempat untuk mengikuti lawatan ke kilang terbaru CKD Porsche yang bertempat di Kulim, Kedah. Kerjasama jenama kereta itu bersama Inocom Corporation milik syarikat Sime Darby Berhad ini bakal menjadikan Malaysia sebagai hub untuk pasaran antarabangsa. We have chosen Malaysia to do this, and a couple of reasons for this. Of course, Malaysia is part of a very dynamic region. Asian region is becoming more and more dynamic, a lot of energy, a lot of innovations, and Malaysia is in the middle of this. And that was certainly a reason why we considered to do it together with our partner Sime Darby. Sime Darby has been before being a production partner, a very strong partner for us, building up the brand. And that's very important. You know, Porsche is about a special brand. It's about desirability. It's about people. We have been in relation and working together with Sime Darby on a very trustful and close way. Jelasnya pihak Porsche sangat berbangga dengan kerjasama ini berikutan pencapaian Sime Darby yang secara konsisten memastikan penyampaian, kualiti produk dan pemanduan mencapai standard yang ditetapkan. Bagi Sime Darby, keyakinan Porsche AG untuk menjalankan operasi CKD di Malaysia ini merupakan satu pengiktirafan dan keyakinan kepada anak tempatan. I'm very confident that Sime Darby will be able to deliver its end of the bargain, to produce the quality cars that Porsche expects. And I think with that, we will see what the next step will be. I think we are certainly very keen to continue this great relationship that we have with Porsche. Menariknya, kilang baru ini juga akan memberi limpahan ekonomi kepada kawasan sekitar, terutama peluang pekerjaan kepada anak tempatan. Kilang terbaru Porsche AG ini dikenalikan sepenuhnya oleh anak tempatan dan ini menunjukkan anak tempatan mempunyai bakat dan juga pengetahuan yang tinggi dalam bidang teknologi dan juga otomotif ini. Dan kenderaan unit sukan SUV Porsche Cayenne ini merupakan model pertama CKD di Malaysia. I mean, the important thing is this is 100% Malaysian workforce. I'm very proud of that fact. I'm also sort of Kedahan. But I don't know exactly how many Kedahans. Maybe a majority of our workers will be from around this region, all the way up to Baling and Sik. So it's largely a Kedahan workforce, not entirely. But the more important thing is that it is 100% Malaysian. Apa yang penting menurut Jeffrey adalah usaha sama ini bukan sahaja mementingkan kepada keuntungan kewangan semata-mata, namun ia juga dilihat untuk membangunkan modal insan. I'll just say that it's not an insubstantial amount that we've invested in this facility. But it's not just around facilities, it's around also investing in our people, all the training that we do, to get all the specialists and our assemblers up and running. So it's just more than, just the money, capital expenditure side of things. Buat masa ini, kilang baru kendalian Inocom ini akan memasang variant CKD Porsche Cayenne khusus untuk pasaran tempatan. Namun sekiranya projek ini mendapat sambutan, Von Platen tidak menolak kemungkinan Inocom akan memasang model-model Porsche yang lain untuk dieksport ke negara-negara jiran.
Kilang pemasangan Porsche ini sejajar dengan Dasar Otomotif Negara NAP 2020 yang bertujuan memajukan Malaysia sebagai peneraju serantau dalam pembuatan otomotif, kejuruteraan, teknologi dan pembangunan mampan. Majlis Perasmian Kilang Tempatan untuk Porsche di Malaysia yang disempurnakan Raja Muda Kedah Tengku Sarafuddin Badrisha Ibni Al-Aminul Karim Sultan Salahuddin. Dalam pada itu, Ketua Pegawai Eksekutif Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia MIDA, Dato' Arham Abdul Rahman berkata, kerajaan akan berusaha membina persekitaran yang kondusif untuk peneraju industri dari luar dan dalam negara menjalankan perniagaan di Malaysia. Katanya ia adalah seiring dengan kesediaan negara untuk menyediakan peluang pekerjaan jangka masa panjang dan berhubung dengan rakan kongsi teknologi yang berkebolehan. Laporan Hafiz Rosli, Astro AWANI. Sedikit perkembangan antarabangsa, Kesatuan Eropah memerlukan dasar tenaga yang berintegrasi bagi mengurangkan kebergantungan kepada ekspor tenaga Rusia. Sejak krisis Ukraine tercetus, banyak negara Eropah khususnya Itali berdepan dengan tekanan hebat susulan kebergantungan besarnya kepada sumber minyak dan gas Rusia. Menurut laporan yang dikeluarkan Konde Industria, sektor pembuatan Itali dan Persatuan Syarikat Perkhidmatan, harga tenaga meningkat 52.9% pada Mac tahun ini selepas konflik Ukraine. Ia sekaligus membawa kepada penurunan unjuran KDNK negara itu kepada 1.9% berbanding 4% sebelum ini. Cioè noi non possiamo staccare le importazioni dalla Russia e sostituirle in breve tempo con le importazioni da altri paesi. Per realizzare questo progetto di minore dipendenza dalla Russia occorreranno almeno, si è stimato, intorno ai 2-3 anni. Susulan krisis Ukraine, Itali cuba mendapatkan bekalan dari negara Algeria dan Qatar. Namun ia dijangka melibatkan kos tinggi dan masa penghantaran yang lama. Justru tidak ada pilihan lain, EU harus mengintegrasikan sumber tenaganya. Sekian Niaga AWANI untuk jam ini. Ikuti info terkini mengenai negara di fasa peralihan endemik di halaman mikro interaktif di astroawani.com sekarang dan sekalian maklumat lain dalam astroawani.com juga aplikasi Astro AWANI. Terima kasih kerana menonton saluran berita paling dipercayai di Malaysia. Saya Najib Arif. Assalamualaikum. Salam hormat.